Makan. Tu dia makan. Ha, tu dia makan. Ui, bagus lembu dia. Ha, tu dia. Jangan nak buat palatau sangat. Ah, kita bukan petani moden. Nak bela lembu tapi kat sini dah. Kat kampung ni boleh bela kambing, bela lembu, lagu tu lah orang kampung. Tapi yang menariknya, dekat Bendang Raja ni ada pokok bunga boleh dimakan. Oh, depa buat kuih lagi. Nak tahu apa dia? Ikuti saya Fendi dalam resepi tok di negeri Kedah. Kedah, kami mai. Jom kita. Ni Tok Lang. Ya. Sekali tengok macam pokok sakura kat Jepun tu. Inilah pokok apa ni? Pokok apa ni? Pokok cica. Pokok bunga cica. Dan ni dia bunga cica sambil-sambil tadi kami duk kutip. Kita nak buat lepat bunga cica kan. Tu dia tu. Ramai orang duk kutip nanya. Dah orang minat semua nak makan. Dan dikatakan pokok ni keluar bunga sekali. Unik lah, unik. Rasanya tak jumpa kat tempat lain ni. Tak ada. Tengah tak tu, tak mai lah daripada jauh tu. Mai cari bunga ni. Oh, dekat area Pendang ni. Pendang semua lobster yang pergi di sini, pergi duduk lobster, balik main ambil sini. Pun kat sini juga? Ha. Uish, kira area Pendang ni banyak lah pokok ni. Pokok ni dah tempat-tempat dia je lah. Yalah, dia satu pokok, satu pokok. Dan dia duduk gugur tak berhenti-henti tu. Sampai lepas pukul suruh tak ada lah. Sebab dia stop dah? Dah panas lampau, tak ada dah. Habis dah waktu luruh dia tu. Habis luruh. Dia selalu luruh dari pukul berapa sampai berapa? Dari pagi sampai pukul 10. Dari pagi sampai pukul 10 dah. Pagi-pagi buta tu. Tu orang mai dah tunggu. Ni, kalau macam ni dia duduk berbunga ni, sampai luruh ni dia boleh sampai sampai bila dia berluruh? Sampai tengah-tengah bulan 3 ni habis kot. Sebulan? Sebulan dia luruh sebab dah bulan 1 dah dia tak kembang lagi. Dah jadi dah. Dia kembang-kembang. Yang kembang yang luruh dulu, dia luruh lah yang kembang dulu. Tu banyak lagi yang tak kembang tu, yang hijau-hijau tu. Oh, ada lagi tu? Oh, dia kembang dia luruh lah tu? Tu kata bila tahu sebulan tu? Dia tak luruh sekali. Kau bulan ni dia nak makan empat. Orang suka mencari tu setiap hari. Orang yang mencari tu. Ni bukan-bukan orang langgak tau. Ni bukan-bukan orang langgak, bukan koyok. Tak, tu warna dia. Ni warna dia. Memang dia macam apa, terkepok sikit tu. Nampak rupa dia tu. Oh, tu dia, tu dia. Ui. Ni dari kecil memang duk kutik ke apa? Tak pernah. Mak je lah duk ambil dulu, tutup kan. Kita duk tengok dah depa buat lepat ni. Orang dulu-dulu duk kutik. Lama ni. Orang dulu-dulu nak makan apa? Dulu macam apa? Chicken chop pun tak ada dulu. Cucuk yang sedap-sedap, kek-kek pun tak ada dulu-dulu ni. Orang tua kan mana boleh jalan. Jauh-jauh mana dalam jalan raya je ni. Pergi kebun balik. Pergi benang balik je. Betul lah depa orang. Kalau nak pergi pekan kan, sebulan sekali. Kalau nak pergi beli, pergi je lah. Taksi yang bawa. Yalah. Nak kereta tiap-tiap orang lah. Ni semua ada kereta. Yalah, semua ada kereta. Ni satu lagi memang makanan sebelum Jepun, meh dah duduk makan. Ada. Tidak orang tak tahu. Dulu dia orang tanya Tok Lang kan. Orang biasa makan lepat bunga cicau. Aku tak biasa. Hang duduk di kampung, hang tak tahu dia kata. Jom lah, Papa tunjuk aku macam mana. Dekat kampung hang banyak pokok, dia kata kan. Tu balik mai tengok, bunga ni kan mak aku duk buat selalu kata. Tak tahu apa. Tak tahu apa kecil. Baik-baik je kita kutik. Baik Tok Lang, kalau tadi kita pi kutip ni dia. Bunga cica. Siapa bagi nama? Nak tahu Tok Lang dengar macam tu dah. Mana dengar tu lah. Buat lepat tu. Buat lepat je? Dalam tak boleh buat? Boleh lah kalau rajin. Buat kasui ke? Boleh semua lah nak campur. Spera ke? Spera mana boleh buat? Spera. Bengkang ke? Bengkang ke? Buat ke spera nak sembah kat mana? Baik. Ni kita nak cuci dulu. Tak boleh lah Amir tu sebab pasiak jatuh dari jalan, jatuh dari tanah. Nak cerita kokok apa ni? Kokok sini tak ada ayam kok. Masalah ayam lah. Masalah ayam tu yang bulan lantung tu sama. Buat sesiak. Buat banyak. Saya buat sikit.
Pandai sungguh orang dulu tu. Bunga macam ni pun boleh buat makan ni. Sayok pun semua boleh. Kalau hak lautan tak boleh, tak reti makan pun boleh makan. Boleh makan. Dia tengok buruk makan, tak mabuk dia, dia makan. Boleh makan rebung lah. Duduk lautan semua. Alah ni, kalau kata pergi tengok dulu tu tak mau dah. Ambil benda pilih merah tu. Merah merah saja. Saya kita beritahu bahan-bahan dia yang apa-apa perlu kita, kita perlu masuk apa semua beritahu lah. Ni kita nak kena kisang ke apa ni? Nak blender lah. Blender lah, kita blender. Weh, dah hancur bunga dia. Saya duduk tengok tadi duduk jatuh, ingatkan dia akan keluar satu kelopok-kelopok, tak tahu dah nak. Macam ni lah. Ha. Ni, nampak tu. Bila akhir. Sekali lagi, sekali lagi. Lu semua tu ayak. Tu dia. Dia tak ada lah wangi macam bunga rosa. Tak ada. Apa tak ada tu. Ni pokok balak lah ni. Pokok balak lah, kuat tak tahu. Besar, besar, besar lagi pada tu pada. Weh, besar. Weh, tu tadi pun dah 2 kilo dah tadi tu. Tu yang di dekat sekolah kebangsaan Kubang Lerek tadi tu. Besar lagi pada tu. Lagi besar tu, lagi banyak lah. Dia jadi 2 cabang tu tadi tu. Oh. Weh, lagi banyak bunga dia. Cucuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli. Apa ni lawak tu? Lawak tu jadi apa ni? Bersih tu. Yakin lah tu. Yakin lah. Memang. Ni nak buat apa ni? Mandi. Tuang. Tak apa nak mandi bunga? Ni tak ada bunga. Ayam bilai bunga. Oi, tanam kadi kat depa tu. Kadi viral tu. Eh, ni tak apa ni? Ha, nak buang ke ni? Ha, tu. Okey, baik. Mari kita beritahu. Kita ada bunga apa tadi? Bunga cicak. Kita kutip tadi. Kat lautan tu. Tak tahu tak sangat. Biarlah je. Lepas tu kita ada santap kat. Santap kat. Lepas tu ada juga gula. Dengan tepung pulut. Tepung pulut dan juga tepung. Garam. Tepung pulut juga ni kan. Tu kecil sini besar. Garam. Lagi? Gula. Gula. Gula Melaka mana gula? Gula tak merah. Tak boleh. Tak pakai gula merah dah. Dia tak kena jadi benda merah. Dan ini sebenarnya yang kering. Yang bunga ni, bunga cicak ni telah dijemur dan dikeringkan dan dikisar. Mari kita tunjuk sikit. Warna dia. Kita tunjuk sikit. Tak cerih dah. Tak cerih tak apa. Terenjutkan sikit. Panjang sikit. Tu dah tu. Macam kopi ya. Sebiji macam samak. Yang Arabnya tapi bau dia sama. Tapi rasa tak sama lah sebab yang tu agak masam. Tapi nampak tu. Macam teh pun ada juga. Macam kopi pun ada juga no. Itu dia. Yang kerisik pun macam itu. Macam kerisik pun ada juga. Dia dah dijemur dan dikeringkan jadi lagu ni lah. Dan dikisak lah jadi lagu ni. Nak sebab apa? Boleh melindungi. Boleh melindungi. Semua ni? Sekali jalannya? Kita pakai tuang santan dalam tu. Tuang santan dulu? Boleh dini dulu tak kita tuang santan. Mana ni? Boleh. Lagu tu lah. Dia kat sini dia cakap lagu tu no. Panan lah saya kata. Oh tu dia. Namron ayat hangat. Jangan nak belagak sangat. Namron ayat hangat je. Dia kata Namron minum ayat. Kina minum ayam. Kina minum ayam. Na ayam. Nam. Nam. Kin nam. Nam ayam. Nam ayam. Kin minum. Kin minum. Kin minum. Namron ayam hangat. Nam cha. Ayam kopi. Ayam kopi. Ui, pekat semua santan. Tuang semua ke apa ni? Tak. Kebuh dulu. Kalau kata tuang semua habis. Nak beli mana nak blender pun tak tahu. Tak lagi kita tuang belakang tak apa. Senang nak uli tak gini. Senang nak uli. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita blender dah. Bismillahirrahmanirrahim. Dah boleh ke lagu ni? Boleh lah tu. Oi. Dah boleh. Lagu ni ah. Tu dia. Tu dia. Macam bubuh gula merah. Kan? Warna dia lagu tu dah. Ni nak campur sikit ni. Dalam ni ke? Dalam tu. Betul ke? Tu dia. Kalau tuang panggil apa siang? Teh. No. Teh. Sudah ada teh dah dalam tu. Lepas tu terak bopa ni tu lah. Gula. Tepat. Gula saya tahu siang panggil apa. Saka. Salah. Lepas dia nampeng. Sugar. Boleh lah pula. Nampeng saya tengok nampeng. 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 Lagi tadi apa? Saka. Saka orang tua-tua dulu. Saka orang tua-tua dulu. Saka gula. Satu. Ni cawan hilang tak jadi lepak tu. Tak apa. Satu. Jadi lain pula lagi. Tak jadi lepak. Jadi kalau macam ni dia jadi ni lompang. Buku jadi lompang. Dia. Tepung kan sekilo nak buat. Ha, cukup. Dia gula.
Ni negara mahal ni. Macam kosher sok. Tak kosher sok ni. Banyak mana ni? Satu sudu tu dah. Ni satu ni. Dah. Kalau tak rasa garam tak apa, jangan makan masela ni ha. Buat bubur. Buang sikit. Sikit sangat. Sikit lagi. Tadi kita satu. Ha, satu. Satu. Tak, kalau satu dah bumbun. Ha, ni? Ha, tak apa. Ha, dah. Satu siap cakap. Neng. Neng. Semua ni. Jangan habis lagi. Bos tu sengah lu nak kacau tu. Kacau. Sambil-sambil. Nak kucar, nak kucar. Ha, kucar sambil-sambil. Kalau apa nak tahu, Tok Lang ni, ni orang tu sedara ni lah. Sedara abang lah lah. Kasam paling hero. Hmm. Ha, tapi ni kat Kedah. Biasalah adik-beradik lah no. Kokok ni lah no. Semua. Hmm. Dia pun tanya saya, kok mana kokok ni kat saya pun. Tendang. Tapi tak tahu kampung kok mana. Kampung. Baik, tu. Jadi, ni nak buat dengan tangan pula, dengan masuk tangan. Oh, apa-apa. Masuk tangan. Ni nak tuang pabih kau sambil-sambil. Tak, tak, tak. Tengok manis ke dah lagi. Haa, dia lah mana lah kita tahu. Hmm, Allah. Sebab kita tak pernah rasa lagu ni. Kena orang sini lah rasa. Rasa manis dah. Rasa tengok manis dah. Saya kena rasa. Biar rasa tang lain lah dengan ambil tang ni. Kasih apa? Malu dengan mereka lah, pipi lagi. Tak lah. Main lah saya rasa. Rasa tengok lah. Manis sangat. Manis ke? Manis sangat. Manis ke? Elok dah. Hmm, elok dah, tak payah apa dah. Hmm. Tapi dia lepak dia memang kena uli dengan tangan. Alah. Kalau sebab dia lihat. Mana boleh pakai. Memang dia lihat. Lama lepak lihat. Lama lepak lihat. Eh, tapi sedap. Oh, dia punya lemak santan. Wangi. Aku kata rumah bunga tu ada. Eh, macam pakai gula Melaka. Macam pakai gula merah. Dia punya lemak. Baik, dan sekarang kita nak buat apa? Balut. Nak balut lah, silakan. Mai balut cepat-cepat lagi, Mai. Sudah. Mai balut. Mai balut. Sapu-sapu cepat. Ha, buat dia tu. Ha, buat dia tu ya. Ha. Buat. Kecil-kecil ya, Nong? Ha, dah. Besar ni. Besar. Tak payah lah besar. Kecil dah. Nak kecil ni cepat masak lagi. Jangan buat macam ni. Ha, buat. Ambil ni. Sapu saja minyak ni. Banyak mana minyak ni? Jangan besar sangat. Dia besar penumuk lagi. Saya apa? Dia kemuk? Tak elok. Lagi dia besar. Kan dia kan kembang. Pulut ni dia kembang. Ini petung ni. Ha. Kecil ke? Kecil-kecil. Kecilnya? Kecil pada tu. Ha, tu. Buah ikan jadi otak-otak lah. No. Macam tu ya? Ha, boleh lah tu. Semua orang ada inti nyok. Inti nyok. Inti nyok. Jadi lepas inti. Ini, lagu ni je? Jadi lepas inti. Tahu. Lagu ni je? Ha lah. Pusing buah ni. Balut dengan dia pisang. Balut lah balut. Pusing tu. Bagi dia panjang. Tenyih dengan tangan tu. Buah dalam ni lah tenyih tu. Sat. Macam mana ni? Dia macam tu. Ni buat tekan lah. Ha, tu. Mungkin lepian. Nipis lepas masak lagi. Tapi lepas lihat saya bulat lah. Dia tak boleh duduk tu jauh-jauh. Lagi dia terkeluar. Ni boleh dua kot ni. Kalau tu ya. Ni kecil-kecil. Ni kecil. Satu. Balut dulu. Balut dulu koyak tak apa. Balut dulu koyak. Ni bolam ni. Sambil-sambil lah. Tengok tu. Dah siap dah. Baik ni kita kena kukuh dia lah. Dia kukuh dia sahaja tu. Ayak. Bagi ayak ni. Dia buat ayak banyak tadi tu. Ayak banyak tak pelekat api pun. Tak pelekat api dulu. Oh, tak panas. Tak boleh letak lemak. Duk tunggu lagi sekejap. Tak jadi lah tu orang ni. Siapa? Bungkus dah jadi. Biar api bagi jadi bungkus. Jadi lepat liat bungkus. Bungkus lepat liat. Ini tepung bungkus ke? Tepung bungkus kena buah. Inti dalam dulu. Buat buah Melaka dulu baru nak boleh buat. Yang ni pun boleh ke? Yang boleh ke lah ni pun. Kalau nak buat buah Melaka pun boleh ni. Huh? Buah inti dalam. Buah inti dalam ni jadi sebab dia pakai pulut tu. Hmm. Macam-macam boleh buat. Lepat ni pun banyak dia punya ni lah orang kata. Banyak dia punya cerita kat lepat ni. Ada semua orang dia bubuh apa. Intinya kan ada setengah orang dia pakai ubi kira pasal lepat-lepat ni lah lepat ubi lepat pisang macam-macam lepat kira lepat ni zaman-zaman dulu memang nak makan lepat je nak ambil minyak di mana dulu nak goreng banyak-banyak ambil mana no? Kena masak ni lah nyok pun masa musim dulu-dulu ni dulu lah 2-3 lapis kan tu yang buat lepat ni kukuih lah no sebab tu orang tua-tua dulu tak ada penyakit apa. Oh, tu dia habis kat aku dong. Ni boleh bubuh dalam ni. Bubuh. Masak dah lagi lambat. Betul. Ha, tu bubuh. Lagi uap kena tangan senang pula. Senang apa? Senang masuk uap. Senang masuk uap. Ui, panas betul. Ui, patut dulu suruh tutup. Jangan pandai-pandai. Ayak lebih lepas pada lubang tu ke? Tak ada.
Tapi tak apa lah kot. Oh no. Ui. Buh semua no? Buh. Buh semua. Bismillah. Dua tiga tingkat pun boleh ke apa ni? Boleh. Tapi penuh tu tak apa. Letak salah sedih lah. Letak salah sedih lah. Yang tinggi-tinggi kot lah. Boleh pun tingkat-tingkat tak apa pun boleh. Dia dalam tu ya no? Kan ada lompat di mana? Tutup lah pula. Dia satu lagi tu. Apa? Lepas ni kau nak makan ni kot time bulan puasa ke apa ada? Ada kalau ada serbuknya tu okey lah tu. Ha, dia boleh buat serbuk tu simpan boleh makan. Ha, time bulan puasa lah kot tahun kot ni. Ni ha. Ada jual lah no? Kalau orang buat jual ada orang belilah. Kita kalau hari yang malas tu tak buat dah. Kan ni je lah. Api kena kuat balik. Baik, kita tutup dia, kita kukuh dia lebih kurang dalam 20 minit ke 30 minit. Lepas tu kita nak tengok rupa dia macam mana. Tu dia. Buat. Tak payah belajar dengan tu, kita tak tahulah. Buat. Alhamdulillah tu. Daripada pergi kutip bunga, kan? Tapi tu dah tak biar aku tinggal orang kata apa tak tahu masa dalam hutan ah pandai tu cari pokok. Takut ular lah. Takut juga tu pakai but tu. Takut. Lepas tu kita dah kisar dah blender apa semua bunga tu rupanya dia naik warna sebiji macam buah gula merah gula Melaka tu. Pandai semua orang tu kritik. Naknya bunga ni. Ni dah, Tok Lang kisang tadi. Lepas tu buat lepas. Cukup menarik dan ni dah layu dah lah. Kita kutik-kutik dia dah lambat tu. Main tak rasa tengok, kita nak tengok upa lepas. Bunga cicak. Ha? Muka-muka tak masak. Muka-muka tak masak. jangan lah. Main jauh tu. Muka-muka tak masak pula. Tapi tepung ni, tepung pulut tak yang pandai pun nak masak. Pulut. Lagu mana sangat dia nak masak. Dah. Tu yang orang kata kena letak minyak. Ingat pasang orang dulu, letak minyak lepas tu dia tenyih elok bagi repiak lah. Dia kembang walaupun dua tadi kita masuk sikit je. Tu dia. Dia kembang. Color. Warna dia tu. Sebiji macam pakai gula merah, sebiji macam pakai gula Melaka. Sebiji. Walaupun tadi kita pakai, nampak bunga warna. Bunga tu. Itu dia. Daripada bunga ni tadi, kisar jadi lepat ni. Campur dengan tepung dengan santan lah tu. Tu tak makan lah. Tak mau. Bantang. Pantang tengok ke pantang apa? Pantang letak. Pantang tak makan. Kalau saya pantang letak. Makan je lah makan. Kalau jemput makan, siam cakap apa? Makin. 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 Kalau kata buah N tu jadi makin lah pula. Makin lah tu. Tapi sungguh lah daripada bunga warna putih jadi macam ni macam tak percaya. Saya macam percaya bunga putih boleh jadi ke lepas macam ni. Cara dia lah tu. Orang dulu hebat. Tu nak ambil gula merah di mana dulu. Gula putih pun banyak nak dapat. Duduk Kedah nak percaya gula Melaka, kena pergi Melaka pula. Susah pula kerja, aduh. Dulu gula Thai kan, nasi gerak. Betul. Lepas tu je lah. Yang tu apa kita rasa dulu tu. Bismillahirrahmanirrahim. Lihat tu, dapat. Kena lah. Manis ke tak? Dia tak manis sangat lah. Okey lah macam ni. Tak tahulah, saya tak makan. Saya tukar macam ni, dia tak manis sangat. Kalau dia manis sangat. Masuk gigi. Alahim lah. Dia tak mahu lah. Dia jadi apa? Kalau gigi lah. Kalau ada isi nyok, inti nyok. Lagi sedap. Lagi lemak-lemak lagi lah. Tapi yang ni kita dapat rasa dia punya lemak santan tu. Wangi dia tu macam pakai aroma dia. Aroma dia tu macam pakai gula Melaka. Pakai gula merah tu. Dan nak tanya lah. Orang-orang dulu kok-kok ni makan apa? Makan nasi je lah. Lauk-lauk dia pun guna. Kita ikan benang. Dulu nak orang nak jual ikan, di mana nak pergi mana. Yalah. Dulu hutan semua ni kot ni. Tu masuk ni hutan pun. Tok Wan pun yang buka kampung ni. Buat bagi seorang serelung-serelung buka semua kan. Tok Wan buat? Ada pokok-pokok besar pokok lama lah tu. Ada. Pokok setui ke pokok. Tu cipedak lama dah tu. Lama tu. Masa lari nyamun dulu tu. Apa menyamun? Orang samun dulu. Samun tu. Takut. Anak darah pun dukung begitu je orang samun. Yalah. Dukung pun kena samun juga. Anak darah orang cari anak darah yang lari sembunyi tu. Siapa cari? Jepun? Jepun lah orang. Memang lah. Mereka pakai 8 patah kan dulu. Berani waktu lah. Ada benda tu. Mereka akan pandai sangat pun. Naik bertendang pintu rumah orang nak ambil benda orang. Macam dalam TV buat cerita tu betul tu. Memang betul. Ada sembunyi dalam tikap mengkuang pun. Terbiji.
Tok director pun buat cerita tu. Dia cerita balik aku tak siap dia. Mak Tok Wan tu cerita dulu ni. Tok mak, mak arwah mak arwah ayah kan. Ha, depa mengalami lah semua tu. Oi, zaman dulu noh. Oh, itu kau zaman dulu ni. Hutan. Dia hutan. Dia guna balik kesusahan dia tu. Orang kata daripada kesusahan tu dia dapat fikir, dapat buat makanan macam-macam. Contoh dia macam lepat liat ni ataupun lepat apa ni? Dapat bunga cicah ni lah. Lepat ubi dulu, tanah ubi lah. Dulu-dulu ni lah, ubi kayu. Ubi lah. Saya pada lepat ni, lepat ubi, lepat liat, lepat pisang. Semua lepat sebab dulu tepung pun tak ada. Arwah muak lah cerita kan. Dia kata tepung tu kita sagat ubi tu kita perah kan. Jadi tepung ubi tu apa jadi, boleh lah. Jadi yang tu lah. Kita masak satu lagi lah. Sagi rindu lah. Makan ambil buat balik lagi tu. Tak apa. Tak apa lah, kita makan lah. Orang dah jamu. Itu masak lah apa sagi tu. Tak apa, saya tengok yang tu lah. Kata memang original daripada bunga nak ni. Nak ambil di mana bunga ni setiap hari? Tak ada. Tak ada? Ambil mana setiap dia, hari? Dia tu. Ya. Bunga ni selalu dia berbunga bulan berapa? Bulan awal bulan satu. Awal bulan satu. Lepas tu sampai hujung bulan tiga. Habis dah. Time tu pesta. Pesta. Tengok tadi tak orang kayak orang yang selalu dah ambil dia mesti dah berhenti. Tu orang motong tak sudah lagi. Orang motong lagi singgah pula tu. Penuh belakang, belakang sana, belakang sini semua motong. Penuh kat mereka lah. Kita ada bising. Tu mereka tu tak keluar lagi. Motong tak sudah lagi. Tak, kata, saya respect ataupun kita hormat orang lama ni sebab apa resipi mereka ni orang kata dari dulu dia pakai sampai kelam. Tak mereka pergi kutip, pucuk-pucuk mana siap boleh makan. Kita takut orang muda ni boleh makan ke dia ni. Kan? Tak kenal benda semua orang tak, tak tahu apa. Orang ni makan kera, makan kopi. Makan yang kita pun makan lah. Ni makan tu je lah. Tapi dulu-dulu punya makanan lagi hebat lah. Organik tak ada racun pun semua. Contoh dia macam bunga ni, dikutip, di blender dan dibuat lepat. Rasa dia cukup-cukup. Orang kata seksi lah bagi saya. Tahu tak seksi macam mana? Sebab dia ada satu orang kata aroma yang cukup menarik lah kat sini. Walaupun bunga ni tak ada bau. Tak ada bau pun. Tapi dah masuk jadi lepat. Orang kata rasa dia cukup lengkap. Dengan lemak santan dia ada, dengan manis gula dia ada. Lepas tu orang kata masin-masin lemak daripada garam tu pun ada lagi. Ditambahkan dengan sedikit warna daripada bunga dan juga aroma dia yang nak kata gula Melaka tak gula Melaka, nak kata gula merah tak gula merah, memang sedap. Aroi mai paya. Apa? Aroi mai paya. Aroi mai paya. Aroi mai paya. Apa tu? Kin. Aroi sedap sangat aroi mai paya tu. Dah dikata aroi kin, aroi cincin. Aroi cincin sedap nak mampu. Saya translate ya, senang kita. Toklah, terima kasih banyak sebab puan sudi tunjuk ajak kami macam mana nak gunakan bunga hutan ni, guna apa, bunga-bunga apa, bunga cicah. Untuk buat lepas ni kalau kita tak main kita pun tak tahu. Rupanya bunga ni boleh dijadikan makanan. Orang lari apa jangan nak tengok saja. Apa kena cuba resipi yang macam-macam tok ni buat. Sebab apa kalau kita tak buat habislah tak ada. Habislah tak ada. Kesian sangat. Punah. Punah. Pupu habis. Sebab apa resipi tok dia ni banyak cerita dan kisah dia lah. Macam kita main hari ni, kita dapatlah kisah macam tu. Lari masuk hutan, makan tu makan ni. Baik tu, saya doakan tu semoga sehat selalu. Kan, panjang umur, duit banyak, cucu anak semua sehat. Kan? Tadi kata ada benar mati kalau bagi sikit. Ni? InsyaAllah. Tak. InsyaAllah, insyaAllah ada kita jumpa lagi tu. Main buat bendang lah sebab ni. Terima kasih, makcik tu. Jadi makan makcik cakap pelik siam lah tu. Cakap pelik siam tak apa. Tak bilang Thai pula. Ni nak order boleh kari? Boleh lah. Tak, kalau orang nak order orang. Boleh. Nak order nombor telefon ada? Ngelah lah. Nak cerita tak nombor telefon. Kok nak order lepat bunga cicah ni rasa lagu mana? Sebab apa? Kalau orang tu buat dia lain sikit. Rasa dia cukup menarik. Kena ngayang tangan dia, kena dengan orang kata bahan-bahan dia, sukatan dia memang akan jadi yang macam ni lah, macam saya makan ni. TikTok perfect rasa dia. Baik, kita jumpa lagi dalam resipi tu. Di tempat lain tak, tapi dalam negeri Kedah lagi lah. Dalam negeri besar saya nak pergi. Dengan resipi yang lebih menarik lagi dari tok-tok kita. Kita jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum. Tok tu yang nyanyi lagu siam? Meru. Meru? Apa Meru? Meru kat Kelang tu? Meru tak tahu. Meru tak tahu. Kalau Medai, Medai tak mau. Tak boleh. Medai. Oh, Medai. Medai, Medai tak boleh. Dah cakap siap. Medai, Medainya au le. Apa tu? Medai, Medai jangan nak ambil. Medai, Medai jangan nak ambil. Medai, Medai. Nya au le. Nya au le. Medai, Medai nya au le.